Assalamualaikum dan salam bahagia daripada saya Syafiq Zulaikiflih Dan saya Dati Zaidi ikuti kami selama setengah jam dalam Fokus hari 7 Mei 2015 Antara paparan menarik menanti anda selepas ini Tajuk utama Fokus hari ini 7 Mei 2015 DH ada buat Pelaburan Hartanah Pembangunan Menara Kediaman Hartanah di TRX. Kesaman penula peramatang dan bersifat melampau bidang kuasa. Cukai barang dan perimatan CBP ke atas perimatan tidak masuk akal. Kita teruskan dengan fokus niaga Lembaga Tabung Haji TH menafikan membeli signature tower fasa 2 di pusat keuangan Tun Razak Exchange TRX seperti yang dilaporkan dalam sebuah blog. Timbalan Pengarah Urusan dan Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Datuk Johan Abdullah dalam satu kenyataan hari ini menegaskan kebocoran maklumat melalui kertas cadangan tidak boleh dijadikan sebagai bukti keputusan muktamad pelaburan tersebut. Bagaimanapun dalam kenyataan yang sama Johan menjelaskan tabung haji ada membuat pelaburan hartanah bagi pembangunan menara kediaman hartanah di TRX katanya sejajar dengan strategi pelaburan hartanah tabung haji yang menumpukan kepada sektor domestik pelaburan ini merupakan keputusan komersial yang menepati selera risiko dan telah melalui semua proses penilaian dalaman yang teliti Pembelian hartanah pada harga RM188.5 juta ringgit itu adalah pada kadar diskaun berlandaskan nilai pasaran semasa dan telah dinilai oleh sebuah badan penilai bebas profesional. Cadangan pembangunan kediaman tersebut akan dibangunkan oleh anak syarikat tabung haji TH Properties Senam Berhad yang dijangka memberi pulangan positif kepada kumpulan pada masa hadapan. Johan berkata tabung haji akan terus meneroka peluang pelaburan dalam pasaran domestik seperti yang dikariskan dalam rangka kerja peruntukan aset strategiknya. Sementara itu, Bursa Malaysia mengumumkan keuntungan sebelum cukai Malaysia Building Society Berhad MBSB susut 41% kepada 157.65 juta ringgit pada suku pertama berakhir 31 Mac berbanding 266.96 juta ringgit yang dicatatkan pada tempoh sama tahun lalu. Dalam kenyataannya, Bursa Malaysia menyebut perolehan bagi suku tersebut meningkat 3.5% kepada 690 perpuluhan juta ringgit berbanding 667.11 juta ringgit sebelum ini Pendapatan sesaham kumpulan bagi tempoh tersebut jatuh kepada 4.59 sen berbanding 8.37 sen pada tahun sebelumnya Sementara itu, lima koridor ekonomi Malaysia dijangka terus menarik pelabur tempatan dan asing dengan pelbagai aktiviti perniagaan dan peluang pekerjaan selain dipacu insentif cukai baharu bagi kawasan kurang membangun seperti diumumkan kerajaan baru-baru ini. Antara insentif baharu itu akan menyaksikan penubuhan syarikat-syarikat baharu yang meluaskan operasi kawasan kurang membangun di seluruh Malaysia yang layak untuk pengecualian cukai pendapatan 100% sehingga tempoh 15 tahun. Sehingga ini wilayah ekonomi pantai timur Iskandar Malaysia, wilayah ekonomi koridor utara, koridor pembangunan Sabah dan koridor tenaga boleh diperbaharui Sarawak terus menikmati kejayaan dalam menarik pelaburan ke kawasan yang disasarkan. Ketua Pegawai Eksekutif Majlis Pembangunan Wilayah Ekonomi Pantai Timur (ECERDC) Datuk Sri Jabasingam Isaac John berkata insentif baru itu merupakan bonus tambahan, terutamanya bagi industri bersaiz sederhana kecil menarik lebih banyak pelaburan langsung domestik beliau berkata ECEAR agak kurang membangun berbanding pantai barat semenanjung malaysia bagi memastikan wilayah itu meraih potensi penuhnya, Jebas berkata ECERDC akan bekerja sama rapat dengan Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia Maida dan Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri susulan pengenalan insentif baru itu. Mengenai insentif lain elaun modal bagi automasi dalam industri intensif buruh, beliau berkata langkah ini akan menggalakkan dan menarik syarikat pembuatan berteknologi tinggi untuk mewujudkan operasi mereka atau menjadikan Malaysia sebagai hub operasi serantau. ICER membabitkan kawasan seluas lebih 66,000 km persegi atau 51% daripada jumlah kawasan di semenanjung Malaysia meliputi Kelantan, Terengganu, Pahang dan daerah Mersing di Johor. Ia mempunyai lima kluster ekonomi utama iaitu pengeluaran minyak gas dan petrokimia, pelancongan pertanian dan pembangunan modal insan. Dari 2007 hingga Mac tahun ini, EECER berjaya menarik pelaburan sebanyak 73.04 bilion ringgit dan mewujudkan 73,708 peluang pekerjaan baru. Jumlah itu merupakan 66% daripada sasaran pelaburan EECER sebanyak 110 bilion ringgit menjelang 2020. Bursa Malaysia juga menyebut keuntungan sebelum cukai Petronas Chemicals Group Berhad PCG merosot kepada RM843 juta pada suku pertama berakhir 31 Mac berbanding 1.09 bilion ringgit yang direkodkan pada tempoh yang sama pada tahun sebelumnya kenyataan itu juga menyebut hasil susut kepada 3.14 bilion ringgit berbanding 3.8 bilion ringgit sebelumnya disebabkan oleh harga purata pengeluaran yang lebih rendah selain pergerakan kadar mata wang yang memihak kepadanya Petronas Chemicals Group Berhad berkata pendapatan sebelum faedah, cukai, pelunasan dan susut nilai EBITDA turun 10% kepada 1.12 juta ringgit. Berdasarkan kedudukan semasa, kumpulan itu merekodkan penggunaan logi yang lebih tinggi sebanyak 90% pada suku itu berbanding 80% pada tempoh perbandingan yang sama. Menurutnya hasilnya PCG mencatat pengeluaran yang lebih tinggi selain isi padu jualan yang sebahagiannya ditangani oleh impak harga produk yang rendah disebabkan harga minyak yang turun. Dalam kenyataan berasingan Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Datuk Sazali Hamzah berkata, matlamat mereka adalah untuk meningkatkan isi padu pertumbuhan dengan memberi perhatian kepada program keboleh percayaan yang menyumbang kepada operasi logi yang lebih cekap. Menurutnya, selari dengan usaha mengoptimumkan kos, mereka juga mencatat perbelanjaan operasi yang lebih rendah, sekaligus mencatat margin EBITDA yang kukuh walaupun berhadapan persekitaran pasaran yang mencabar. Telekom Malaysia Berhad TM menyifatkan acara tahunan TM SME BizFest Berjaya memenuhi matlamat dalam memberi kesedaran mengenai kepentingan kemudahan teknologi maklumat dan komunikasi ICT dalam kalangan usahawan perusahaan kecil dan sederhana PKS sepanjang 3 tahun penganjurannya masih mengekalkan konsep yang sama seperti tahun sebelumnya SME Bizfest tahun ini membawa kelainan dari segi ikon-ikon bisnes yang baru yang dipilih berdasarkan pengalaman masing-masing dalam bidang keusahawanan dan juga membawa isi kandungan yang berbeza kepada peserta seminar. Masih bertemakan Innovative to Dominate, SME BizFest 2015 telah pun memulakan seminar pertamanya di Sunway Pyramid Convention Center pada 6 Mei 2015. Dengan hanya perlu mendaftar di laman web atau mendaftar di pintu masuk pada tarikh yang ditetapkan, setiap peserta berpeluang untuk menyertai seminar yang dianjurkan oleh SME BizFest 2015 secara percuma. Okey, BizPass adalah satu seminar untuk mereka-mereka yang ini berke, berkecimpung dalam dunia perniagaan. Kita punya konsep of kita punya presentation of booth pun berlainan. Konsep kita tunjukkan kita punya solution eh penyelesaian perniagaan adalah berbeza. Kita ada paket-paket tawaran yang baru yang berlainan. Dan lokasi kita pun ada satu lokasi baru yang kita perkenalkan tahun ini iaitu di di Kota Kinabalu. Ya. Yeah. Kita ada empat lokasi tapi tiga yang sama satu berbeza iaitu di BKK. Ya. Konten yang disampaikan oleh kita di business icon ni pun ialah yang relevan, yang terkini lah. Ya. Yang yang apa yang masih like on the, the current punya topics. Ya. Ha, itulah antara perbezaan kita untuk BizPass 2015 ni. Um, the uh, SME Business Fest um, this year uh, brings together a number of entrepreneurs that I saw who are successful and are able to actually share their experience um, in doing business online, as well as also to do uh, business in a different uh, way and be able to uh, get and grab um, the world market as well. Selain daripada itu peserta pameran pada tahun ini juga semakin bertambah dari tahun sebelumnya dan menyifatkan acara sebegini dapat membantu usahawan-usahawan baru terutamanya usahawan muda yang ingin menceburi bidang keusahawanan. We have got uh, three uh, uh, products now at the moment. One is the um, test body, the other one is pro kit and uh, the other one is web media lah. Uh well, I mean uh, we are here to promote our products. And uh, um, I think uh, our, our expectation is we want to uh, sell our products to the public and uh, to also SMEs, you know. Uh, and uh, so hopefully, uh, SMEs will, will like our, our product and they will use it. Uh, this outlet is actually the first outlet in Asia, and obviously, we feel that this is the right location for us to share uh, the existence of Miami Grill in Asia. Well, I guess this is a great opportunity for everybody to take this on because this is where you could actually introduce your business, uh, what you are actually doing, and the market is really fantastic.